jihad fisabilillah, seorang wanita adakah jihad di tanah jihad seperti Gaza atau membesarkan anak? Dia ada berapa jenis jihad? Ada jihad yang di mana kita mempertahankan tanah air. Orang serang tanah. Kita defensif. Kita orang serang kita. Jihad itu dia panggil bila orang serang tanah air, semua orang kena lawan. Kalau tidak, negara akan dirampas. Dia panggil nafrul am ataupun dia panggil tanfirul am dalam istilah fiqh. Infiru khifafan wa thiqala, kata Quran. Tu maksud infir, keluar semua. Jihad itu tidak memerlukan izin ibu bapa. Orang serang negara kita, pemerintah kata semua keluar pertahankan negara. Kita tak kata mak minta izin, tak perlu. Tapi jihad pergi ke negeri orang untuk menakluki negeri yang menzalimi manusia. Jihad itu perlu minta izin kepada ibu bapa. Terutama ibu bapa tua. Melainkan kita ini muayyan, maksudnya kita telah ditentukan oleh pihak pemerintah kena pergi. Umpamanya kita pakar bom, umpamanya. Ataupun kita pakar strategi peperangan. Kita diperlukan. Yang tu di atas arahan ulil amri, kita kena pergi dalam kes yang seperti itu. Macam Gaza, tak payah pergi. Duduk sini dulu. Saya baru balik daripada Gaza. Saya, Masya Allah. Dan saya memang tak setuju kalau orang suruh orang Gaza keluar daripada Gaza. Jadi, Gaza negeri di bawah dia di bawah dia Israel, tapi Hamas menguasainya, Harakah Muqawamah Islamiah. Mereka berjuang. Tuan-tuan, apabila Mursi menang di Mesir, antara kelebihan yang diperolehi oleh orang Palestin ni mudah sikit masuk. Walaupun Mursi itu mungkin sekarang ni mendapat bantahan banyak pihak, tapi dia oleh kerana yang di Gaza tu pun juga ikhwan muslimin dan dia ikhwan muslimin, dan mudah mereka masuk. Dan antara Egypt dan Gaza itu sendiri ada banyak terowong bawah tanah. Satu-satu terowong satu kereta boleh masuk, lori boleh masuk. Katanya 1,000 terowong yang masih berfungsi, 300 terowong. Jadi no wonder lah kalau tuan-tuan tengok mereka ada senjata, mereka ada apa macam-macam boleh masuk. Walaupun mereka tertindas, mereka lawan dan mereka boleh buat roket launcher tu yang boleh launch daripada Gaza kena Tel Aviv. Itu yang menyebabkan Israel agak takut kebelakangan ni nak serang mereka. Walaupun Israel kadang-kadang boleh serang, kami pergi, saya tengok malam-malam saya pergi dengan sahabat-sahabat, mereka berjaga malam, pemuda-pemuda. Tu saya kata antara benda yang nak masuk Qataim Al-Qassam, Brigade Al-Qassam tu mesti seorang yang hafal Quran satu juzuk paling kurang, dia kata. Melazimi solat subuh berjamaah, kalau sampai seminggu pun ting, dia kena boleh ambil tindakan. Dan tidak boleh merokok. Yang mana merokok kena pecah lah. Jadi tak boleh merokok. Dan kami pergi secara kebetulan pada malam tu tengok anak Perdana Menteri sendiri antara yang mengawal sempadan. Dan mereka memang berjuang untuk, mereka memang berjihad mempertahankan bumi Palestin. Israel dakwa jumlah tentera gerila ni 20,000. Mereka sebenarnya tak ada tentera kerana mereka autonomi, mereka hanya boleh ada polis. Tapi Al-Qassam telah menjadi tentera bagi kerajaan Ismail Haniyah tu, yang mana memang tuan-tuan tengok siang pakai coat tie, malam menjelma menjadi manusia manusia gerila. Jadi memang hebat mereka jaga negeri itu dan mereka berjuang. Negeri kecil separuh daripada Perlis, penduduk 2 juta, padat. Dan pun begitu kita tengok tak banyak mereka minta sedekah kat jalan, tak ada minta sedekah kat jalan, minta kat kita orang luar tak ada. Kita pergi ke Mesir, negeri besar. Kat airport dia tipu sepanjang jalan.